Hai, Assalamualaikum. Okey, kali ni Syika nak share cara buat sagu gula melaka yang sedap, okey? Gula melaka, Syika gunakan 3 buku. Kalau yang ada seketul besar tu pun boleh, guna seketul besar pun tak apa. Kita hiris-hiriskan kita punya gula ni supaya masa masak nanti cepat larut. Okey, dah boleh prepare untuk masak gula melaka. Buka api dan masukkan gula melaka kita. Masukkan air, ikut you all nak banyak atau sikit, nak pekat atau cair, tak ada masalah. Gula melaka jangan risau, kalau kurang manis, you all boleh tambah gula. Nanti kita rasa bila dah larut semua. Masukkan daun pandan. Daun pandan ni untuk wangikan kita punya gula melaka. Baru kita makan nanti, baunya harum. Jangan lupa untuk kita kacau-kacaukan sikit. Bila gula melaka kita dah mula pekat, kita boleh tutupkan api. Sekarang kita balik pula dengan masak sagu. Kita masukkan air dulu dalam kuali. Lepas tu kita boleh masukkan sagu. Okey, ingat ya, air kena lebih banyak daripada sagu sebab sagu akan mengembang. Dan sagu jangan sentiasa kacau sebab nanti akan hancur. Jadi you all kena kacau sekali-sekala saja supaya bawah tak hangit. Okey, ni sagu selepas 10 minit ke atas dia dah mula kembang. Kita akan biarkan dia masak lebih kurang 30 minit ke atas. Okey, ini masa dah 25 minit ke atas. Dia masih ada lagi biji-biji putih. Belum masak lagi tau. So, kita kena tunggu lagi. Syika gelapkan video untuk you all boleh nampak biji-biji putih kalau macam ni belum okey lagi ya. Kalau macam ni pun belum lagi. Okey, kalau you nampak, kita punya sagu dah betul-betul jernih. Kalau macam ni, baru kita boleh tutup api, okey? Okey, seterusnya Syika akan tapis. Syika lebih suka buang kanji. Tapi kalau you all yang suka makan berkanji, tak perlu tapis, okey? Kalau kita tapis, sagu akan berderai dan nampak yang lebih cantik. Tapi kalau tak tapis pun cantik juga dan rasa dia masih sama. Cuma bezanya bila ada kanji, kita punya sagu rasa liat-liat sikit. Okey, Syika letak pewarna dan kacaukan. Yang ini versi dah basuh. Nanti sebelum hidang, kalau boleh sagu yang kita dah letak pewarna, kalau sebaiknya kita boleh bilas supaya nanti kita punya susu tak luntur dengan warna yang kita letak kat sagu. Tapi kalau tak nak bilas pun tak apa. Warna pink pula. Okey, ni pun sama versi tak ada kanji. Syika dah basuh kanji dia. Okey, yang ini pula versi ada kanji. Kalau you all boleh nampak, kalau ada kanji dia lebih nampak melekit dia kalau kita gaulkan. Tapi kalau yang kita dah basuh tadi, dia lebih berderai. Jadi kita punya sagu dah siap, kita boleh sejukkan. Lepas tu nanti kita boleh hidangkan, okey? Sesiapa yang nak letak ais pun boleh. Tapi kalau tak nak letak pun tak apa, sebab tadi kita dah sejukkan. Jadi kita punya gula melaka dan sagu dah sejuk.
Jika gunakan susu Dutch Lady yang original, nanti kita akan gunakan juga susu creamer dalam tin, okey? Kalau guna santan pun tak ada masalah, tapi santan kena masak, kita prefer yang lebih senang lah. Okey, yang ini sagu yang berkanji tadi. Boleh nampak tak melekit dia? Okey, kan Syika guna dua jenis susu, creamer dan Dutch Lady. Kalau creamer ni letak gula sikit pun okey sebab dia manis, tapi kalau susu Dutch Lady tadi gula kena lebih sebab dia agak tawar. Okey, gambar close up ini yang tak ada kanji. Nampak kan dia punya berderai? Tetap sedap. Yang ini yang ada kanji pun tetap sedap juga. Terpulang you all suka yang mana satu, okey? Okey, sagu gula Melaka kita dah siap. Itu saja. Terima kasih. Jangan lupa subscribe channel YouTube Syika Azhar. Bye-bye.